kelima-lima suspek mempunyai rekod jenayah lampau. Dan daripada jumlah tersebut, suspek yang pertama daripada tiga orang kalangan Melayu tersebut mempunyai sejumlah 27 rekod lampau dan masih lagi menjadi subjek yang dikedaki ataupun dalam kata lainnya wanted person. Dan daripada 27 kesalahan lampau tersebut, 20 adalah jenayah kekerasan meliputi harta benda dan judi, serta 7 lagi kes-kes melibatkan kesalahan di bawah akta dadah. Dan bagi serbuan dan tangkapan yang kedua, daripada dua lelaki Cina berkenaan, seorang suspek yang berasal daripada Mantin Negeri Sembilan mempunyai rekod 19 rekod kesalahan lampau meliputi 7 kesalahan di bawah kesalahan jenayah di bawah kanun kesiasaan dan 12 lagi rekod jenayah lampau di bawah akta dadah berbahaya. Selain daripada itu, kita dapati kelima-lima suspek ini urin positif syabu.